Para penonton yang dimuliakan oleh Allah, tidak benar sesetengah dakwaan bahawasanya Islam tu mesti tertegak dengan mata pedang. Islam dapat hebat apabila didakwahkan dengan secara kekerasan, peperangan dan sebagainya. Kenapa saya mengatakan seperti itu? Kerana Islam yang masuk ke Nusantara ini terbuktinya tanpa dengan mata pedang. Dan tidak ada satu titik darah pun yang tertumpah di atas muka bumi Nusantara ini Bismil Islam, dengan nama Islam. Bahkan dakwah yang dibawa oleh para ulama atau aulia, para wali yang masuk ke tanah Nusantara ni penuh dengan dakwah bil hikmah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Contoh kita melihat seperti Sunan Kalijaga. Ini waliyun min aulia ittis'ah. Satu wali daripada wali 9, atau di tanah Jawanya dikenal sebagai wali Songo. Dakwah Sunan Kalijaga itu bukan hanya di tanah Jawa, tetapi mula daripada Fatani Darussalam sehingga ke Semenanjung Melayu, tanah Melayu, dan hingga ke Jawa. Maka kerana itu digelarkan Sunan Kalijaga, iaitu Raden Syahid, sebagai Syekhul Malaya. Lihat bagaimana Syekhul Malaya atau Sunan Kalijaga apabila rumpun Melayu atau rumpun Nusantara ni menanyakan, ya Syekhul Malaya, bolehkah kita memanggil as-salah, ibadah yang kita kerjakan, inna salah takanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, sembahyang yang kita kerjakan 5 waktu ni dipanggil dengan sembahyang, tidak dipanggil as-salah. Maka jawab Sunan Kalijaga, Syekhul Malaya, boleh sahaja kita memanggil sembahyang, tidak dengan Arab as-salah, solah, tidak, tapi sembahyang. Padahal sembahyang itu bukan bahasa Arab. Dan hyang itu satu nama daripada Tuhan yang dianggap oleh rumpun Nusantara di zaman purbakala dahululah. Jadi di sini kita melihat bahawasanya pendakwah dahulu tidak memaksa supaya menjadi Arab manusia apabila masuk kepada agama Islam. Begitu juga Sunan Kudus. Di tanah Kudus, di awal-awal Islam masuk di tanah Kudus, Sunan Kudus melarang umat Islam yang minoriti ketika itu menyembelih lembu. Kerana apa? Kerana bermudaroh, beramah tamah dengan penduduk yang majoritinya beragama Hindu, dan lembu di sisi penganut Hindu itu satu dewa ataupun satu Tuhan yang dianggap mulia. Maka perbuatan Sunan Kudus melarang umat Islam yang minoriti ketika itu menyembelih lembu, ini bertepatan dengan sabdaan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, innallaha ta'ala amarani bimudaratin nasi kama amarani biiqamatil faraidi. Sesungguhnya Allah Ta'ala memerintah, menyuruh akan daku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya bermudarah, beramah tamah, menyebabkan manusia itu tidak gerun dan tidak takut dan tidak fobia dengan Nabi SAW. Dengan manusia, apapun bangsanya, agamanya, Nabi diperintahkan oleh Allah supaya beramah tamah dengan sekalian manusia. Kama amarani biiqamatil faraidi. Perintah supaya beramah tamah dengan manusia ini seperti mana Allah Ta'ala memerintahkan Nabi SAW untuk menegak dan menunaikan segala kefarduan agama. Artinya kalau sembahyang itu wajib, puasa Ramadan itu wajib, zakat itu wajib, haji itu wajib, menutup aurah itu wajib, dan segala kewajipan di dalam agama itu wajib, maka beramah tamah dengan manusia, tak kira agamanya apa, bangsanya apa, yang mereka itu tidak melawani agama kita, maka itu juga adalah wajib. Maka para penonton yang dimuliakan oleh Allah, mari kita kekalkan ciri khas Islam yang hadir di Nusantara kita ini, itu Islam yang ramah, bukan Islam yang marah, Islam yang penuh dengan hikmah, kedamaian, tidak dengan kebencian dan menumpahkan darah. Sampaikanlah dariku walaupun satu ayat.